Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya ucapkan kepada semua serta pesyarah saya, Dr. Jayakumar Saya, Muhammad Azim Muhammad Dazali akan membentangkan DUP 2102, Sosiologi dalam Pendidikan, kelas topik tajuk Sosiobudaya di sekolah. So, yang pertama kita akan menerangkan isi, uh, isi kandungan dalam pembentangan saya iaitu pertama definisi Sosiobudaya faktor-faktor yang mempengaruhi keberbagaian Sosiobudaya di sekolah, isu ketidaksamaan akibat keberbagaian Sosiobudaya di sekolah, serta peranan seorang guru sebagai ejen sosiologi dalam menangani isu tersebut So yang pertama kita akan lihat iaitu definisi sosiobudaya budaya. Menurut Kamus Dewan nisi keempat, kepelbagaian bermaksud perihal berbagai bagai jenis Manakala maksud sosiobudaya budaya pula hubungan masyarakat dengan budaya seperti cara hidup, ada istiadat dan lain-lain. So kita akan lihat faktor-faktor yang mempengaruhi kepelbagaian sosial budaya di sekolah lah. So di sini saya boleh mengandaikan -men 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 bahawa tiga faktor utama yang mempengaruhi pelbagai sosial budaya di sekolah. Yang pertama iaitu latar belakang keluarga, persekitaran sekolah serta pengaruh masyarakat dan globalisasi lah. So kita akan lihat dahulu mengenai latar belakang keluarga yang di mana satu sosioekonomi nilai dan kepercayaan keluarga serta amalan budaya di rumah mempengaruhi cara pelajar berinteraksi dan menyesuaikan diri di sekolah. Manakala persekitaran sekolah pula, dasar sekolah yang menggalakkan keterbukaan, penerimaan dan keharmonian antara pelbagai budaya akan membentuk kepalayan yang positif dalam kalangan pelajar. Yang ketiga pula, pengaruh masyarakat dan globalisasi di mana pendedahan kepada media, teknologi dan hubungan dengan masyarakat luar menyebabkan pelajar menerima pelbagai perspektif budaya bahasa dan adat resam yang So kita akan lihat yang pertama dulu iaitu latar belakang keluarga lah, norma dan nilai sosial serta sosial ekonomi, struktur keluarga dan peranan jantina serta tradisi dan kepercayaan. bagi uh, poin yang pertama iaitu norma dan nilai sosial contoh dalam budaya tertentulah. Kebanyakan keluarga mungkin akan lebih menekankan pendidikan Manakala budak lain mungkin keluarga itu akan gerakan para pelajar itu lebih fokus kepada keterampilan diri dan bekerja kuat ataupun mengejar kerja mereka yang lebih baik Yang kedua pula status sosial ekonomi. Kalau kita lihat latar belakang sosial ekonomi keluarga ni banyak mempengaruhi aspek-aspek kehidupan. Sebagai contohnya aspek terhadap pendidikan, kesihatan dan kesempatan kerja. Malah faktor-faktor ini juga dipengaruhi oleh budaya setempat lah. Okay. yang ketiga kalau kita lihat struktur keluarga dan peran Yatina. Kalau kita kita melihat uh, sesetengah budaya ataupun kaum uh, terhadap uh, kalau anak lelaki mereka lebih tekankan untuk mengejar kejayaan tertentu Contohnya kejayaan sebagai seorang doktor, seorang guru ataupun kerja sebagai pegawai kerajaan. Manakala pula anak perempuan ni mereka lebih menekankan ataupun lebih mengharapkan bahawa anak mereka ni fokus pada kerja ataupun sebagai seorang suri rumah tangga dari segi uh, cara memasak, cara menguruskan hal rumah tanggalah so benda cara kehidupan keluarga ini berfungsi dan memainkan peranan berdasarkan jatinan anak-anak mereka itu sendiri yang keempat kalau kita lihat tradisi dan kecayaan lah sebab uh, setengah mostik budaya, budaya kaum tersebut mengajar anak mereka untuk menghormati orang tua anggota keluarga yang lebih tua lah secara dalam budaya lain mungkin setengah dia banyak bagi ruang dan kebebasan kepada anak-anak mereka ni untuk berkari lah. Baik. So yang seterusnya kalau kita lihat dari segi faktor kedua, persekitaran sosial. Kalau kita lihat dia ada dua aspek utama iaitu budaya sekolah serta latar belakang sosial pelajar. Kalau budaya sekolah ni kebanyakan dia merangkumi nilai, norma, amalan dan tradisi yang diamalkan dalam kelangan guru, pelajar serta kakitangan sekolah. Mana kalau budaya sekolah tu dia positif, maka dia menghasilkan uh, kondisi persekitaran yang, yang positif lah untuk pelajaran serta perkembangan sebagai sosial pelajar tersebut. Kalau kita lihat latar belakang sosial pelajar dari segi sektor ekonomi, latar belakang keluarga, agama serta adat resam banyak mempengaruhi interaksi mereka ketika di sekolah lah. Benda ini memberi perbezaan serta kesan terhadap hubungan sosial lah dari segi perceraian akademik serta kesihatan mental pelajar-pelajar. Dan seterusnya kalau kita lihat pengaruh masyarakat dan globalisasi memberi kesan kepada sekolah juga boleh dipecah kepada dua iaitu pertama perubahan nilai dan norma sosial dan kedua teknologi dan akses kepada informasi lah. Kalau perubahan nilai dan norma sosial ni kalau kita dapat lihat sekolah sering mencerminkan nilai dan norma masyarakat setempat contohnya sekolah banyak memiliki beratkan dari adab lah seperti disiplin serta menekankan pendidikan moral dan etika dan kini dari segi teknologi pula ada uh, akses kepada informasi perubahan sini meningkatkan penggunaan teknologi dalam pendidikan memberikan pelajar akses kepada mereka global serta mengubah cara pembelajaran serta interaksi sosial di sekolah. Selalunya kalau kita dapat lihat uh, isu-isu ketidaksama akibat kepelbagaian sosio budaya di sekolah ni pelbagai pelbagai isu yang sering terjadi pada masa kini. Uh, contoh kalau kita lihat antara isu, -isu utamalah antaranya isu bahasa dalam pendidikan ketasamaan akses kepada teknologi dan pembelajaran kita serta polarisasi sosial dalam kalangan pelajar itu sendiri so uh, dalam isu, isu ni saya akan detailkan lagi dalam tiga-tiga poin tu yang pertama kalau kita lihat isu bahasa dalam pendidikan yang sering diwawarkan di dalam akhbar lah contohnya isu penggunaan bahasa pengantar isu penguasaan pelbagai bahasa di sekolah pernakula isu ketidakadilan dalam akses akses pendidikan bahasa. Okey. Untuk isu dalam penggunaan bahasa pengantar ni kalau seperti itu semua maklum, bahasa Melayu ni digunakan sebagai bahasa pengantar utama dalam sistem pendidikan kebangsaan. Tetapi terdapat cabaran dalam memastikan semua pelajar, terutamanya bukan penutur jati, menguasai bahasa ini dengan baik. Menyebabkan pelbagai bahasa pas, bahasa, bahasa orang oh kata bahasa rojak atau bahasa pasar menyukakan penutur-penutur yang jati ini susah untuk menggunakan bahasa Melayu dengan betul secara formal lah. Yang kedua isu penguasaan pelbagai bahasa di sekolah vernakula. Seperti kita tahu sekolah beritaksikan kaum lah seperti SJKT serta SJKC lah sekolah jenis kebahasaan Cina dan sekolah jenis kebahasaan Tamil serta jenis jenis sekolah yang lain. Pelajar di sekolah vernakula ni cenderung menguasai bahasa ibu mereka sendiri dengan lebih baik lah tetapi ada keimbangan juga lah dengan kurangnya penggunaan bahasa Melayu dalam kalangan mereka. Menyebabkan jurang komunikasi antara kaum itu sendiri menyebabkan jauh lah sebabkan mereka lebih lebih cenderung menggunakan bahasa ibu mereka sendiri berbanding menggunakan bahasa Melayu itu di sekolah-sekolah tersebut. Ketiga, isu ketidakadilan dalam asas pendidikan bahasa. Pelajar luar bandar mungkin menghadapi kesukaran dalam menguasai bahasa Inggeris kerana kurang pendedahan manakala pelajar bandar lebih mudah mengakses sumber bahasa asing malah kalau kita lihat kat sini terutamanya di negeri-negeri yang punya lorak tersendiri menyebabkan para pelajar yang lebih cenderung menggunakan bahasa uh, Selangor ataupun lorat mereka sendiri bermakna mereka menggunakan bahasa formal iaitu bahasa Melayu menyebabkan uh, pendedahan penguasaan bahasa tersebut kuranglah menyebabkan wujudnya jurang antara yang pandai gunakan bahasa pengantar yang lebih mahir berbanding mereka yang menggunakan bahasa selangah lah. Right. So seterusnya kalau kita yang kedua kita akan lihat ketersamaan akses kepada teknologi dalam pembelajaran digital lah. Daripada dua juga, jurang ekonomi serta kemahiran digital yang terhad. Maksudnya jurang ekonomi lah menyebabkan nampak pada masa kini nampak lebih ketara lah di mana sekolah di kawasan luar bandar dan pelajar yang berada di pendapatan rendah suka untuk memiliki peranti ataupun mengakses pembelajaran secara digital lah. ini menyebabkan mereka ni sukar untuk menyertai ke, uh, pembelajaran secara digital lah, berbanding pelajar yang berada di bandar Manakala, pembelajaran digital yang terhad ini tak semua guru ataupun pelajar mempunyai kemahiran teknologi yang mencukupi lah dalam melaksanakan pembelajaran digital malah uh, kekurangan guru dalam mempelajari akses kemahiran digital ni uh, sedikit sukar sebabkan cara kesedaran mereka terhadap kepentingan teknologi ni turun memburukkan keadaan tersebut so, ini menyebabkan faktor-faktor ini menyebabkan uh, jurang susu antara pelajar itu sendiri seterusnya kalau kita dapat lihat polarisasi sosial dalam kalangan pelajar Polarisasi sosial, sosial dalam kalangan pelajar ini berpunca daripada perbezaan latar belakang etnik, budaya serta sistem pendidikan yang memisahkan pelajar mengikut kaum serta pengaruh media sosial lah, menyebabkan kurangnya interaksi di antara kaum menghala integrasi sosial serta menyebabkan hubungan yang terbatas antara pelajar yang berbagai bahasa Jadi kalau kita lihat yang pertama perbezaan latar belakang etnik dan budaya Uh, seperti sedia kita nampak dengan jelas uh, dengan kepelbagaian sekolah-sekolah ber berorientasikan kaum menyebabkan suka untuk uh, kaum itu berintegrasi antara satu sama lain lah, ataupun berkomunikasi lah. mereka lebih cenderung untuk berkasih bersama kaum mereka sendiri malah sistem pendidikan yang pembangunan di perpisahan sosial uh, seperti saya sudah terangkan lah sekolah-sekolah uh, vernacular ini ni menyebabkan uh, mereka ni terpisah ataupun tiada kes kesepaduan antara kaum itu sendiri lah. Mereka hanya cenderung ke arah kaum mereka sendiri sahaja. Yang ketiga, pengaruh media sosial dan persekitaran sosial. Uh, pada akhir, akhir ini, kalau kita lihat di terutamanya media sosial di TikTok ataupun di Instagram, Uh, pendedahan terhadap uh, integrasi kaum tu terlalu cenderung atau terlalu ketara. Ini menyebabkan mereka lebih mudah uh, terpedaya ataupun mudah uh, mengikuti terhadap info-info yang tidak sahilah terutamanya disebabkan oleh uh, pembawaan ataupun ditunjukkan oleh pengaruh-pengaruh itu sendiri mengenai sikap serta budaya terhadap kaum, antara kaum uh, malah uh, benda perkara ini menyebabkan mereka kurangnya rasa hormat serta tidak respect terhadap uh, antara satu sama lain lah seterusnya kalau kita lihat uh, sebagai seorang gurulah kalau di sekolah, guru tu kena pengen peranan sebagai agen sosiologi dalam menangani isu tersebut. Yang pertama sebagai pendidik, kedua pemudah cara interaksi sosial, ketiga sebagai model peranan atau per role model dan yang keempat sebagai pengawas sosial lah. So senang cerita saya boleh merikaskan. Guru ni peranan sebagai agen sosiologi dalam memupuk perpaduan melalui pengajaran inklusif, aktiviti berantas budaya dan penerapan nilai umat dan orang hati serta guru juga kena galakkanlah interaksi antara kaum dalam kalangan pelajar itu sendiri serta menangani diskriminasi serta menjadi teladan dalam bentuk persekitaran sosial yang harmoni dan bersepadu okay. so kita akan lihat kepada yang pertama iaitu sebagai pendidik sebagai pendidik serta tentulah guru ni bukan saja menyampaikan ilmu tetapi juga membentuk sikap dan nilai pelajar agar mereka menjadi individu yang lebih terbuka dan bertoleransi dalam masyarakat yang pertama, menanam nilai perpaduan yang kedua menggunakan pendekatan inklusif yang ketiga menggalakkan pemikiran kreatif so ini tugas guru sebagai pendidik dalam menjadi sebagai agen sosiologi merapatkan kuah antara pelbagai kaum di sekolah yang kedua sebagai pengguna cara interaksi sosial di mana sebagai guru ni peranan memastikan para pelajar berinteraksi secara positif dalam membentuk hubungan erat dan sekaligus membantu mengurangkan polarisasi sosial di sekolah. Antara antara langkah-langkah dia dengan aktiviti bersepadu, buat aktiviti itu melibatkan semua kaum. Maksudnya tidak melibatkan kaum tertentu saja. Yang kedua, guru ni kena rajin semangat kerjasama antara murid itu sendiri. Dan ketiga, seorang guru juga perlu meningkatkan kesedaran dan kefahaman budaya kepada para pelajar mengajar mereka macam mana mereka nak berinteraksi, macam mana mereka nak berkomunikasi antara kaum yang berbeza. Seterusnya kalau kita lihat, guru juga perlulah sebagai model peranan ataupun role model. Sebagai model peranan, guru perlu menjadi contoh dalam bentuk pelajar yang berfikiran terbuka, bertoleransi dan mengagai keperbagaian budaya di sekolah lah. Akhirnya, guru ni kena tunjuklah mengamalkan sikap hormat dan toleransi dengan bersikap presis kepada setengah kaum, Kena sikap ketubukaan kepada semua kaum Serta mengamalkan bahasa dan gaya komunikasi yang positif lah. Kerana uh, Gaya bahasa uh, Mengamalkan bahasa dan penggunaan gaya komunikasi yang betul ni uh, Mempunyai peranan penting lah Ketika kita nak berurusan dengan kaum lain Serta para pelajar lah Cara contoh para pelajar dalam kelas tu ada Pelajar India, Melayu, China Di mana setiap mereka ni berbeza pandangan ni So, seorang guru ni kena pandailah macam mana mereka nak gunakan komunikasi yang betul ketika nak mengajar kepada murid-murid tersebut. Yang keempat, seorang guru juga kena membudayakan nilai murni dalam kehidupan seharian. Dan yang seterusnya sebagai pengawas sosial lah. So, guru ni kena pastikan pastikan sekolah bebas daripada konflik sosial, diskriminasi dan isu-isu sosial budaya yang boleh menjejaskan perpaduan. Contohnya guru ni kena mengawasi tingkah laku pelajar, mencegah konflik dan ketenangan serta guru juga kena bekerjasama dengan pihak kuasa sekolah dan ibu bapa. Senang kalau ada berlaku ni konflik sosial atau konflik antara kau, guru menjadi orang yang pertama di sekolah untuk mengelakkan ataupun menengahkan perkara tersebut. Okay. Secara rumusannya, saya boleh rumuskan bahawa guru memainkan peranan penting dalam memupuk perpaduan melalui pendidikan nilai harmoni, penggalakan interaksi antara kaum, penggunaan pedagogi inklusif dan menjadi teladan positif serta dengan mendidik pelajar tentang kepelbagaian budaya, guru dapat mengurangkan stereotip, menggalakkan komunikasi berkesan serta membina persekitaran harmoni bagi mempunyai integrasi sosial di sekolah. So, sini saya akan paparkan satu video mengenai antara eh uh, kira si kaulah. Mana ni pelajar Melayu, pelajar India, serta Cina lah. Mereka diberikan satu tugasan untuk melaksanakan mural lah. So kalau berdasarkan ya video ni juga mampakan kesepakatan antara kaum walaupun perbezaan kaum mereka melaksanakan satu tugasan yang diberikan. Contohnya uh, ketua dia ini pelajar Melayu serta pelajar Cina lah. Macam mana mereka bekerjasama dalam melaksanakan tugasan mural. So pada akhirnya Ha, hasil dan nilai yang diterapkan tu membuahkan hasil lah. So, secara tak langsung, guru kena main peranan lah bagaimana mereka nak memastikan para pelajar yang berbeza kaum ni dapat kerjasama, merapatkan kuah serta bekerjasama antara satu sama lain dalam mencapai wawasan sebagai pelbagai yang majmuk. So, walaupun dia ber berbeza, kecintaan kepada negara akan menyatukan kita. So, secara overallnya, ha, itu saja pada pertengahan saya pada hari ini. Sekian terima kasih